Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan pertemuan kita dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma yassir ya karim ya fattah bika nasta'in. Amma ba'du. Sedang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ayuh sama-sama kita buka pertemuan kita lagi sekali dengan membacakan zikir-zikir bacaan. Sebelum pengajian, mudah-mudahan kita dilimpahi dengan kebaikan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Allahu akbar. La ilaha illallah Allahu akbar. La ilaha illallah Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abduka wa nahnu 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'na. Na'udzu bika min syarri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad وأنزله المقعد مقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد مقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد مقرب عندك يوم القيامة. Sedang jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tamanya saya ucapkan jutaan terima kasih lagi sekali kepada pihak Surau Al-Amin Bandar Tun Hussein On di atas jemputan untuk kita melanjutkan pengajian kita pada malam ini. Jadi insya-Allah pada malam ini kita melanjutkan pengajian kita masih membicarakan mengenai kelebihan tasbih siri yang kedua. Bagi yang mempunyai kitab, kita berada pada muka surat 250. Sedang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tasbih kan merupakan salah satu daripada zikir-zikir yang warid kan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bentuk tasbih itu pelbagai. Kan ada yang seringkas-ringkas ni ialah subhanallah. Ada lagi tasbih yang lain yang diajarkan juga oleh baginda ialah subhanallahi wa bihamdih. Ada lagi tasbih lain yang diajar juga oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada juga tasbih yang lain yang bunyinya subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Juga terdapat tasbih yang lain, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, yang digabungkan dengan antara 4 zikir yang lain. Digabungkan juga lagi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Jadi setiap lafaz tasbih-tasbih yang dibacakan tadi mempunyai kelebihan-kelebihan tertentu
mempunyai kebaikan-kebaikan tertentu. Bahkan tasbih yang kita ucapkan bukan sekadar menjadi pahala, kan? Dengan sebab zikir dah tentu ada beberapa faedah di sebalik zikir yang kita ucapkan. Antaranya Allah Subhanahu wa taala memberi jaminan, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub, kan? Bukankah dengan mengingati Allah hati-hati jadi tenang? Begitu juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh sahabat bertanya mengenai amalan yang boleh kita buat dalam keadaan tidak mengira waktu, tidak mengira tempat, kan? Dan tidak perlu bersusah-susah, seperti sedekah. Kalau kita nak keluarkan sedekah, perlukan kepada duit. Kalau solat, kan, ada solat-solat yang kita perlu kepada waktunya, dan tunggu waktunya. Dan begitu juga kalau ibadah haji, ibadah umrah, dan perlu menuju ke tempat yang tertentu seperti Mekah. Dan kalau kita berziarah, kita perlu menuju ke Madinah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, zikir adalah satu amalan yang tidak, kan, perlu menuju ke mana-mana pun, tidak perlu keluar apa pun, dan tidaklah berat seperti mana ibadah-ibadah yang lain. Dia adalah satu ibadah yang paling mudah. Namun, kan, kadang-kadang manusia leka, alpa, kan, daripada untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, sahabat tanya Rasulullah, lalu Nabi bagi tahu apa? La yazalu lisanaka ratban an zikrillah. Hendaklah lidahmu sentiasa basah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Taala rezekikan kita untuk tergolong daripada golongan yang sering mengingati Allah, dan dalam apa juga keadaan. Dan Allah Taala bagi tahu hendaklah kamu mengingati Allah dalam apa juga keadaan, sama ada qu'udau, dalam keadaan qiyamau wa qu'udau, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, kan, wa ala junu wa ala fazkurunallaha zikran katsira. Allah Taala bagi tahu hendaklah kamu berzikir kepada Allah dengan ingatan yang begitu banyak, dan zikir dalam keadaan baring, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan apa pun, hendaklah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Baik, sidang jemaah sekalian, kita lanjutkan kita punya pengajian kita, dan melihat kepada sabdaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kana misla zabadil bahri. Apa kata baginda? Barang siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi dalam satu hari 100 kali, dalam satu hari 100 kali, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Saya rasa kalau kita sediakan waktu, kan, dalam keadaan kita fokus, dan zikir ni kita kena fokus lah, subhanallahi wa bihamdihi. Saya ingat tak sampai pun 10 minit kita boleh habiskan subhanallahi wa bihamdihi itu dengan jumlah sebanyak 100 kali. Nabi kata apa? Dihapuskan segala kesalahannya. Segala kesalahan ini maksudnya ialah segala dosa-dosa kecilnya dihapuskan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau, kata baginda Nabi SAW, wa in kana, sekalipun, misla zabadil bahri, sebanyak buih di lautan. Buih ni tuan-tuan, kalau biasa tuan-tuan pergi pantai, kan, dia tidak akan pernah habis. Dan bila datangnya ombak, maka di situ, di saat itu akan adanya buih. Maknanya ombak ni tidak pernah putus membadai pantai. Selagi mana adanya ombak, selagi mana adanya pantai, selagi mana yang adanya air laut, selagi itulah adanya buih. Maknanya banyak tuan-tuan. Kalau kita nak hitung buih ni, Nabi tidak menyebut laut tertentu. Nabi tidak menyebutkan, kan, lautan merah, baik lautan laut hitam ke. Kalau kita hari ni ada laut Arktiknya, kan, ada laut Cina Selatannya, ada macam-macam laut lah, laut Hindi dan sebagainya. Jadi Nabi menyebut laut, maknanya keseluruhan laut. Tentulah kalau satu laut pun kita melihat akan banyaknya buih. Kalau keseluruhan laut, yang mana 2/3 daripada permukaan bumi ini diliputi oleh air laut, dah tentu banyak. Mana nak menggambarkan orang yang berzikir subhanallah wa bihamdihi, maka dia telah menghapuskan dan diberikan penghapusan akan dosanya daripada dosa-dosa yang kecil, walaupun dosa kecil itu sebanyak buih di laut. Orang yang ada dosa sebanyak buih di laut ni, tuan-tuan, 24 jam dia dalam keadaan melakukan dosa.
kan, dalam 24 jam dalam melakukan maksiat. Kita mudah-mudahan tidak tergolong dalam keadaan yang demikian. Kita kadang-kadang ada juga leka, kita juga kadang-kadang ada juga alpa. Namun tidaklah sampai 24 jam kita melakukan dosa, tidaklah sampai setiap masa kita melakukan kealpaan, kan? Jadi kalau begitu tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang kita sebut daripada subhanallah wa bihamdihi pasti akan diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dosa-dosa kecil kita. Baik, dan saya pernah sebut perkara ini kan dalam siri-siri yang lepas. Bagaimana kalau kita ini ada melakukan dosa, kan, cara yang paling cepat kan untuk cover balik kan dosa yang kita lakukan ialah dengan kita memperbanyakkan tasbih subhanallah wa bihamdih. Selain daripada kelebihan yang disebutkan dalam hadis yang tadi, ada riwayat lain yang menyebut mengenai subhanallah wa bihamdihi diberikan ganjaran seberat gunung Uhud. Kan gunung Uhud ni bukannya gunung yang Jabal Rummah yang duduk di tengah-tengah kalau kita pergi ke kawasan Bukit Uhud tu tuan-tuan. Yang biasa kita dibawa ialah di Jabal Rummah berhadapan dengan makam syuhada Uhud. Itu adalah Jabal Rummah ataupun Bukit Pemanah, kan, yang Nabi SAW arahkan para sahabat untuk bertahan di situ. Namun bila disebut Bukit Uhud, ia adalah keseluruhan bukit yang mengelilingi kawasan tersebut, yang mana dia punya luas dia lebih daripada 7 km. Maknanya besar tuan-tuan, kan? Tak terhitung beratnya Bukit Uhud. Dengan 100 subhanallah wa bihamdihi, maka kita menyebutnya, kita memperolehi ganjaran pahala seberat Bukit Uhud tuan-tuan. Baik, ada lagi diajarkan oleh guru-guru juga. Dia beritahu apa? Kalau kita ada melakukan kesalahan kan dengan orang lain, maka kita sebutkan subhanallah wa bihamdihi sebanyak 100 kali, dan kita niatkan tuan-tuan pahala bacaan tersebut kepada si fulan yang kita ada lakukan kesalahan dengannya. Maksudnya kalau contohlah kita ada berkata-kata mengenai perihal dirinya di belakang dirinya, kan, maknanya kalau kita ada terumpat dia, kan, ada rasa tak puas hati dengan dia, maka kita ucapkan subhanallah wa bihamdihi, selain daripada kita minta maaf kepada orang yang kita ada sangkaan-sangkaan yang demikian. Kerana subhanallah wa bihamdihi tadi adalah satu amalan yang berat, yang insya-Allah mudah-mudahan akan diberikan pengampunan, diberatkan kembali amal kita di sebalik kelalaian, kelekaan ataupun kealpaan yang telah kita lakukan sebentar tadi. Kemudian tuan-tuan yang rahmati oleh Allah, ada riwayat yang lain menyebut subhanallahi nisful mizan walhamdulillahi mil'ul mizan wallahu akbar mil'us samawati wal ard wa la ilaha illallah laisa dunaha sitrun wala hijabun hatta takhlusa ila rabbiha azza wa jalla. Baik, apa maksudnya tuan-tuan? Subhanallah nisful mizan, yakni pahalanya memenuhi salah satu daripada 2 daun neraca. Nisful mizan, mizan tuan-tuan tahu kan, neraca yang ada kiri dan kanan, ataupun diguna pakai pada lambang bar council kalau saya tak silap, kan, bar council dia pakai neraca tersebut. Jadi tuan-tuan rahmati oleh Allah, bar council ni badan undang-undang, badan perundangan, badan yang meluluskan ataupun badan apa, badan yang berkait dengan pengamal undang-undang lah, kita panggil bar council, kan. Jadi di situ kalau kita lihat, kan, dia menggunakan lambang neraca. Jadi kalau orang dulu-dulu pun dia gunakan timbangan ataupun takaran menggunakan mizan. Mizan tu yang ada penimbang kiri dan kanan. Jadi disebut apa? Subhanallah bihamdihi nisful mizan. Dan subhanallah bihamdihi itu memenuhi separuh daripada neraca. Neraca mana? Adakah neraca yang berada di kedai-kedai runcit? Adakah neraca yang saya gambarkan tadi duduk di logo tertentu, lambang-lambang tertentu? Tidak. Mizan ini ialah timbangan amal. Dan timbangan amal ni tuan-tuan dah tentu satu benda yang sangat besar dan satu benda yang sangat berat, sebab nak menimbang amal bukan seperti menimbang berapa kampit beras dan berapa kilo beras, tetapi satu ganjaran yang cukup besar. Kadang-kadang ada satu amalan tu tuan-tuan
pahalanya memenuhi antara langit dan bumi, kan? Pahalanya seluas timur dan barat. Jadi kalau benda yang sebesar ataupun seberat itu, neracanya juga adalah satu benda yang besar. Ataupun kalau kita katalah kita nisbahkan pemberat itu mestilah benda yang seimbang. Contoh, kan, kalau nak bagi sama rata antara neraca tadi, perlu diletakkan benda yang sama beratnya. Contoh, kalau katalah 100 kilo lah barang, mesti di sebelah sini 50 kilo, di sebelah yang lagi satu ialah 50 kilo. Jadi nak bagi dia sama tu tuan-tuan, nak bagi dia balance tu, mestilah dengan satu jumlah yang besar, yang sama berat. Jadi di situ tuan-tuan, kalau katalah neraca penimbang, benda neraca ni benda gaib tuan-tuan, kan, benda yang kita tak pernah nampak, kan, benda yang kita tak pernah nak apa orang kata, nak gambarkan macam mana, tak boleh nak gambar sebab benda yang ghaibiat, kan, benda yang kita sendiri tak pernah nampak, kan. Cuma kita boleh anggarkan begitu. Kalau kata nak memenuhi timbangan tadi, satu-satu timbangan itu berapa dia punya kadarnya, maka diletakkan pemberatnya tuan-tuan, maka dah tentulah menjadi satu timbangan yang sangat besar ataupun satu timbangan yang sangat berat. Jadi di situ disebut separuh daripada timbangan itu, kan, diturun ke bawah. Katalah kalau kata pemberat tu tadi 500 lah dia punya pemberat dia, kan, 500 itu cukup besar dah pahala ni tuan-tuan. Tapi bukan setakat 500 itu tuan-tuan, bahkan lebih lagi daripada apa yang saya sebutkan tadi. Maknanya nak kata kalau kita 1000 tadi ataupun 100 tadi, kita bagi dua, 50 sini, 50 sini. Maknanya untuk berat sebelah kanan mesti diletakkan sampai ke bawah tu dengan pemberatnya sebanyak 50 kilo. Dia akan turun ke bawah. Nak bagi seimbang, kan, 100. Okey, baru 50. Katalah kalau kita nisbahkan begitu tuan-tuan, satu subhanallah, dia punya pemberat dia adalah setengah mizan. Maknanya kalau kata 500 lah, kalau kata 5,000 lah, kan, kalau kata 5 juta lah, wallahu a'lam bissawab, kan. Tak tahu kalau nak hitung dari sudut apa timbangan, apa kadarnya ataupun apa sukatan yang ditimbang. Namun kita faham macam itulah, kan. Walhamdulillahi mil'ul mizan. Siapa yang ucapkan alhamdulillah, maknanya dia telah memenuhkan lagi separuh ataupun sebelah yang lainnya daripada timbangan mizan tadi. Kalau katalah kita kata apa tadi, 500 subhanallah, nak bagi dia sama, nak bagi dia sama lurus ni tadi, mesti letak benda yang sama berat. Jadi alhamdulillah akan jadi sama berat. Mana penuhlah di situ mizan tadi. Kalau kata 1000 lah jumlahnya. Kalau begitu juga kalau 100, begitulah, mana balance 50, 500, 5,000 dia akan sama berat dia. Kemudian disebut wallahu akbar mil'us samawati wal ard. Masya-Allah. Menyebut kalimah Allahu akbar, kan, dia punya ganjaran dia memenuhi apa di antara langit dan bumi tuan-tuan. Langit dan bumi ni bukan langit yang kita nampak di atas sana tuan-tuan, kan, itu baru awan saja, kan, tak sampai pun lagi ke langit yang pertama. Jarak antara bumi dengan langit yang pertama itu mengambil masa 500 tahun perjalanan. Langit yang kedua nak sampai ke langit 3, kan, langit pertama nak sampai ke, maafkan saya, daripada bumi nak sampai langit pertama 500. Langit pertama nak sampai langit kedua 500. Langit kedua nak sampai langit ketiga 500. Kan, begitulah sampai langit Nuh yang ketujuh sana tu. Maknanya ada tak kurang daripada 3,500 tahun perjalanan. Kan, 3,500 tahun perjalanan. Perjalanan ni tuan-tuan, kan, tak payah kata kita jalan guna perjalanan yang laju seperti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naiki burak, kan, lebih laju daripada kelajuan cahaya. Maka kalau kita jalan dengan jalan biasa pun tuan-tuan, dah jauh dah dia punya nisbah dia. Cuba bayangkan kalau yang diukur itu perjalanan Nabi dengan menggunakan burak, dah tentu jaraknya lebih jauh lagi tuan-tuan kalau nak nisbah dengan perjalanan kenderaan biasa yang ada di atas muka bumi ni. Selaju mana pun kenderaan tuan-tuan, dan ada satu kereta api laju saya pernah lihat, kan, bukan lihat secara hakiki lah, lihat daripada dokumentari begitu, boleh mencecah 300 km per jam.
kan. Mana laju tu 300, 350 dah sampai. Itu kira laju dah tu kan. Tapi ada lagi yang lebih laju, Buraq. Nabi dia bawa Nabi SAW. Kalau nisbah perjalanan Buraq tuan-tuan, mana lagi jauh. Tapi dengan menyebut subhanallah, menyebut Allahu Akbar, kita telah menghasilkan, mendapat hasil daripada pahala kan, seluas apa di antara langit dan bumi tuan-tuan. Masya-Allah. Sebab tu jangan malas zikir. Kena rajin zikir, kena kan sentiasa ada tasbih. Tak kira apa bentuk tasbih kan kat diri kita ni, sama ada tasbih manual ke, tasbih digital ke, kan, kena zikir. Latih diri kita untuk berzikir kan, isikan waktu kita dengan berzikir, sebab nanti bila mana hari akhirat kita akan rasa terpegun. Kita bahkan kadang-kadang tak percaya dengan pahala yang akan ditunjukkan kepada kita di hari akhirat kelak. Kita akan tertanya-tanya, ni pahala datang daripada mana pula ni, banyak sangat pahala ni. Cuba bayangkan tuan-tuan, kita berdoa kan, kita minta dengan Allah macam-macam lah. Kita minta sihat kan, kita minta nak lapang dan rezeki dan sebagainya. Permintaan-permintaan itu tidak diberikan di atas dunia ini. Di hari akhirat nanti akan ditunjukkan kepada kita, nah ambil, ini pahalamu dan daripada apa yang kamu minta, yang mana tidak diberikan di dunia dahulu, digantikan dalam bentuk pahala di hari akhirat. Kita akan terkejut dengan pahala tersebut dalam keadaan kita tak menyangka pun kita ada pahala daripada doa yang tidak dikabulkan. Namun kita sabar, kita redha dan kita terima hakikat kita tidak lagi ataupun tidak diberikan pahala tersebut di dunia, tapi kita akan diberikan di hari akhirat. Kita akan terkejut dengan pahala yang demikian. Cuba bayangkan, ini amalan yang memang kita buat dan kita harapkan pahalanya, bahkan kita dijanjikan pahalanya. Maka di situ tuan-tuan akan mendatangkan pahala yang cukup besar, yang kita akan terkejut dengan pahalanya nanti. Maka jangan tinggal sebelum tidur kan, selepas setiap kali solat kan, kita bacakan zikir-zikir tersebut. Kemudian tuan-tuan rahmati oleh Allah, kalimah la ilaha illallah. Dan barang siapa yang menyebut kalimah la ilaha illallah, disebutkan dalam keadaan apa? Tidak ada hijab, wala hijab hatta takhlusa ila rabbiha azza wa jalla. Tiadalah penghalang ataupun hijab yang boleh menyampaikan ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya zikir tu sendiri Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahalanya. Zikir tu sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau malaikat ni tuan-tuan, dia catat berdasarkan apa yang diberitahu kepada mereka. Contoh tadi apa? Subhanallah setengah mizan, alhamdulillah setengah mizan, Allahu Akbar memenuhi langit dan bumi. La ilaha illallah, tidak ada hijab. La hijab kan, bagi orang yang menyebut dengan ikhlas kalimah la ilaha illallah tuan-tuan, maka ia akan sampai terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jika sampai kepada Allah, Allah Tuhan yang maha ghani, yang maha kaya, yang maha luas, yang maha pemurah, akan memberikan lebih daripada setengah mizan, sepenuh mizan, ataupun antara langit dan bumi. Kalau Allah Ta'ala nak berikan seluas arasnya, itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menyebut kalimah la ilaha illallah ini ada beberapa kaedah untuk kita menyebut kalimah la ilaha illallah. Untuk asasnya saya nak ajarkan kepada tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak zikir, ini zikir ni di Syekh Saman menyebut mengenai tata cara ini, dinukilkan dalam kitab Hidayatus Salikin. Begitu juga dalam kitab Sayrus Salikin pun ada nyatakan perkara tersebut. Begitu juga kitab Ihya Ulumuddin pun ada dinyatakan daripada apa yang disebutkan tadi mengenai tata cara. Namun kita tengok apa yang Syekh Saman sebut mengenai cara nak zikir la ilaha illallah. Zikir la ilaha illallah dalam keadaan kita menghadap ke arah kiblat. Dia ada banyak tata cara tuan-tuan ada banyak tata cara dia. Saya sebutkan yang asas sahaja. Dan sambil kita menghadap ke arah kiblat,
tangan kita kan, kedua tangan kita tu kita letakkan di atas peha kita ataupun di atas lutut kita macam tahiyat awal tu. Lepaskan saja, tak apa kan, kita lepaskan saja tangan kita. Kemudian kita zikir kan, la ilaha, kita nafikan dulu. Nafi macam mana? Kita dah ambil, kita bayangkan daripada pusat kita, la ilaha kan, sambil kita angkat, ibarat gambarannya kepala kita, la ilaha illallah kan. Mana apa maksud kat situ? La ilaha, kita nafikan, tidak ada Tuhan kan, tidak ada Tuhan, tidak ada Tuhan kan. La ilaha, ulama mengatakan naik ke bahu ni tujuannya apa? Kita buang sebarang kekuasaan, sebarang ilah-ilah yang lain daripada Allah, kita nafikan. La ilaha, kita buang, isyarat buang. Sebab tu letakkan ke bahu belah kanan. Daripada bahu tadi, kita tarik balik, kita tuju ke hati nurani kita. Illallah, illallah, la ilaha illallah. Illallah tu tuju dekat hati kita. Nak pecahkan benda-benda yang kotor kan, yang ada dalam hati kita, tuan-tuan. Itu caranya, tuan-tuan kan. Sambil tu kalau orang ngaji tauhid dia faham kan, maknanya illallah ataupun kita kata apa, la ilaha illallah, maknanya yang ada ni hanya Allah, yang ada hanya Allah. Kalau kita nak terjemahkan tu jadi hilang khusyuk kita. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tak perlu kan, kita just membayangkan tak ada, apa yang ada hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah dekat dalam hati kita. Buatlah tuan-tuan, untuk peringkat permulaan buat dulu berapa kan, buat 30 dulu ke kan, buat 25 dulu, 30 ke, buat 50, buat 100 sampai kita merasai kemanisan dan kelazatannya. Kalau naik lagi, baru ketika itu dia ada kan, memikirkan mengenai iftiqar, istighna, itu dia kait dengan tajwid apa, tauhid pula. Kemudian ada lagi kan, tujuh-tujuhnya seperti la ma'bud illallah, la maqsud illallah kan, la mawjud illallah. Kemudian lagi satu diajar oleh Syekh Saman, dia bagi tahu untuk dapat lagi manis dalam menyebut kalimah la ilaha illallah, kita gabungkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dekat hujung tu tambah hu kan, tambah hu. Buat dua-dua, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nak bagi dia jadi lagi apa kata, lagi tak berat lah, lagi ringan, lagi seronok, lagi mudah untuk kita menuturkan lafaz tersebut, zikir tersebut. Itu berkaitan dengan kalimah la ilaha illallah. Jadi disebut kan, sampai ia kepada Tuhannya dengan tidak ada sesuatu yang menegah akan ia. Kiasannya ialah akan segera qabul dan besarnya pahala. Sebab tu dia bagi tahu tadi apa, la ilaha illallah la hijab kan, bagi orang yang menyebut tidak ada hijab, orang yang menyebut dengan ikhlas tadi, pahalanya sampai pada Allah. Mana nak gambarkan besarnya kalau Allah Ta'ala sendiri yang beri pahala. Tuan-tuan ingat tak berkaitan dengan hadis kan, bulan puasa, apa yang disebutlah hadis tersebut, ana ajzi bihi kan, aku sendiri yang beri pahala orang yang berpuasa. Maknanya tak ada siapa yang tahu berapa besar pahalanya. Begitu juga kalimah la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah ni tuan-tuan kan, jadikan zikir juga la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ini zikir murah rezeki, tuan-tuan. Nanti insya-Allah pada siri yang akan datang saya akan terangkan beberapa amalan zikir untuk memurahkan rezeki kan. Tapi saya sebut secara awal lah, sebab kita dah sebut mengenai la ilaha illallah pada hari ini. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, kita baca satu hari 100 kali. Dan waktu paling baik ataupun yang paling molek untuk kita baca antara waktu zuhur dan asar. Antara waktu zuhur dan asar baca 100 kali la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Baik. Kemudian tuan-tuan, kita pergi kan sikit lagi. Man halala mi'ata wa sab'a mi'ata wa kabbara mi'ata
fa innahu khairun min 10 riqabin ya'tikuha wa 7 badnin yanharuha. Barang siapa yang berkata la ilaha illallah 100 kali, subhanallah 100 kali, Allahu akbar 100 kali, maka terlebih baik kan daripada memerdekakan 100 hamba dan 7 unta disembelih akan ia. Maknanya kalau siapa yang ucap la ilaha illallah 100, subhanallah 100 dan tadi Allahu akbar 100, lebih baik daripada bersembelih 100 ekor maafkan saya, lebih baik daripada membebaskan 7 ekor lembu dan menyembelih 7 ekor unta dan memerdekakan 100 orang hamba. Hamba ni bukan murah-murah tuan-tuan. Kan kalau nisbah zaman sekarang ni, katalah seorang hamba tu dijual dengan harga semahal 50,000 kan, satu orang hamba, mengikut kualiti kan, mengikut jenisnya tuan-tuan kan, mana lagi cantik, lagi kuat dia buat kerja, lagi banyak pengalaman dia, lagi tinggi satu-satu hamba. Tak payahlah kita kira 50,000. Kalau kita kira 10,000 tuan-tuan kan, 100 dah berapa dah kat situ kan, 100 kali 10 dah ada berapa kat situ, 10,000 dah kita punya ganjaran. Bahkan hamba lebih lagi daripada yang demikian itu tuan-tuan, dan banyak lagi dia punya nilai dia. Maka begitulah, dengan hanya kita zikir, duduk sekejap, tawajuh sekejap, kita diberikan pahala seumpama itu. 7 ekor unta, 1 ekor unta hari ni tak kurang daripada 15,000 tuan-tuan. Tak tahu kalau sekarang ni dah percecah 20,000. Kalau 20,000 takkan tak ada 140,000 kan. Manusia tadi 100 orang takkan tak sampai nilainya 1 juta kan. Sedangkan unta pun dah berapa tadi, 20,000 dah 140,000. Kalau dah 7 ekor, manusia takkanlah 100,000 juga. Tentulah nilainya cecah jutaan, maka pahalanya lebih besar tuan-tuan. Baik. Dan dalam riwayat yang lain disebut, barang siapa yang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim marratan wahidah, sekali je, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, sekali saja, kataballahu lahu mi'ata alfin hasanah, dituliskan baginya mi'ata alf, 100,000 kebajikan. Dan siapa yang baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, 100,000 kebaikan, mi'ata alfin. Dan kemudian disebut wa maha anhu mi'ata alfin sayyi'ah, dan dipadamkan baginya 100,000 kejahatan, keburukan. Dan begitu juga disebut wa rafa'a lahu mi'ata alfin darajah, dan dinaikkan kepadanya 100 darjat, 100,000 darjat. Masya Allah, cuba bayangkan orang yang solat sunat tasbih bukan sekali, bahkan 300 kali tuan-tuan. Kiralah sendiri berapa besar ganjarannya zikir ataupun tasbih yang dibaca di dalam solat tuan-tuan. Sebab tu sembahyang tasbih Nabi bagi tahu kan, buat setiap hari lebih baik. Tak mampu seminggu sekali, tak mampu sebulan sekali, tak mampu kita buat kan setahun sekali, tak mampu juga seumur hidup buat sekali tuan-tuan. Sembahyang sunat tasbih. Dia sembahyang sunat tasbih ni sebenarnya afdal kita buat secara sendirian. Dia ada beberapa amalan sembahyang sunat yang kita buat sepatutnya secara sendirian, antaranya sembahyang tasbih, kemudian sembahyang sunat tahajud, solat sunat hajat, solat sunat taubat, semua tu kita buat secara sendirian adalah lebih baik. Namun kadang-kadang surau dan masjid buat tidak menjadi masalah, dan cuma nak latih, ataupun nak kata kalau tak buat di surau di masjid, orang langsung tak buat di rumah kan, sebagai motivasi, sebagai tasjid. Eloknya kita buat di rumah secara sendirian. Dia termasuk dalam sembahyang-sembahyang yang elok dilakukan secara sendirian. Kemudian tuan-tuan rahmati oleh Allah, yang terakhirnya untuk siri pada malam ini, dalam satu riwayat bagaimana disebut, barang siapa yang mengatakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, disuratkan bagi tiap-tiap huruf subhana kan, subhanallah kat situ dah ada berapa dah, ada 5, ada 10 kat situ. Walhamdulillah kan, mana setiap satu huruf 10 kebajikan. Macam baca Quran juga tuan-tuan macam baca Quran juga, satu huruf 10 kebaikan. Jadi orang yang, kalau contoh orang perempuan dalam keadaan tidak boleh solat kan, jangan biarkan waktu kita tidak berzikir kepada Allah.
Cuba bayangkan, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Setiap satu huruf itu 10 dia punya kebaikan dia, 10 kebajikan dia. Jadi kalau tak boleh solat bukan alasan untuk tidak menghasilkan pahala. Bukan bermaksud kilang kita tutup. Kan, tak apalah PKP kilang tutup, kan, kedai tutup, tetapi kita walaupun PKP, kilang amalan kita tidak pernah tutup, tuan-tuan, kan. Sama ada zikirlah, carilah apa-apa zikir pun, sama ada baca Quran ke ataupun nak berzikir ke, dengan apa-apa zikir sekalipun, yang penting isi masa kita dengan banyak mengingati Allah, kerana kita tak nak nanti di hari akhirat kita akan jadi rugi, kita akan jadi menyesal dengan menghabiskan waktu pada perkara-perkara yang tiada manfaat dan tiada faedahnya. Sekadar dahulu, tuan-tuan, mudah-mudahan insya-Allah kita jumpa lagi pada pertemuan yang akan datang. Mohon maaf atas salah silap, khilaf di dalam kuliah pada siri kali ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan pengampunannya dan mempermudahkan urusan kita dan menjaga kita daripada segala musibah, wabak dan petaka, tuan-tuan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima yanfa'una. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'widina siratikal mustaqim. Allahumma yassir karim fattahaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.